Okay, hai. Assalamualaikum. Hari ni Syah nak ajak siapa-siapa yang berminat nak masuk ahli tu boleh beli sendiri online. So, senang untuk urusan kalau tak sempat nak pergi brunch ke, tak sempat nak pergi beli sendiri, so kita boleh just submit order online and Syah akan hantar terus ke rumah. So, ni cara-cara dia. Jom kita tengok. First, kita just isi ID and password. ID and password ni akan dapat bila kita dah register ahli. So, siapa nak register ahli boleh bagitahu Syah. So, bila kita dah log in, dia akan keluar yang macam ni. Kalau nak shopping, kita just klik dekat bahagian shopping. And let's say Syah nak beli vitamin C dengan ESP, favorite vitamin Syah. So, kita just isi address. Dia akan keluar macam ni. Dekat bahagian ni, kita isi address yang kita nak barang tu dihantar. Contoh, receiver kita bagi nama kita, mobile phone number, email kita juga, and alamat yang kita nak barang tu dipul. And postcode and state ikut lokasi yang kita nak. Okay, so settle buat ni, kita baca agreement sikit and just confirm. Baca address betul ke tak, kita just confirm. Ready untuk pilih barang yang kita nak. So, Shetly ada banyak pilihan dari segi nutrition, dari segi dia punya beauty, skincare, weight, home, sales aid dan banyak lagi. Okay, so macam Shetly nak beli vitamin C. Vitamin C di bahagian nutrition, so kita just click je dekat nutrition. Kita pilih barang yang kita nak, vitamin C, add to cart, and then ESP. So kita dah confirm, kita tengok kat sini total dia berapa and go for payment. Go for payment and submit. Dah check harga dia include postage. Kalau dengan Shetly, kita beli berapa banyak item pun postage dia tak RM10, and kalau RM600 ke atas kita dapat free postage. Semenanjung ke Sabah, Sarawak, tetap RM10. Shetly tak ambil banyak. Orang kan? So, kita pilih payment method kita. Kalau Syah, Syah akan pilih online credit card and ataupun debit card. So, kita just isi dekat payment option ni, add new card. Yang ni kita isi details yang ada pada card bank kita. Kita isi tu, kita just click and confirm payment info. Check balik sama barang yang dipilih, reconfirm order, vitamin C, ESP, and kita punya alamat detail semua. Kalau betul, kita akan confirm and ready untuk kita bayar. So, kita isi TIC number semua and settle. Kalau nak bayar, kita akan go through bank punya security. So, jangan risau. So, mak akan selamat. So, dia akan bagi TIC dekat kita. Pembelian ni akan confirm. Okay? Settle. Siapa-siapa yang rasa video ni menarik and banyak membantu, boleh terus subscribe, like and comment. And kalau perlukan apa-apa, boleh klik je, klik je link kat bawah tu sebab ada number Syah untuk direct contact Syah.